Pening ya, Pak? Abu. Pakai Audi, boleh pakai Audi, boleh tahu lagi. Amin, amin. Amin. Pasal ni boleh lah. Pasal ni lah. Tak nak tinggal ayam tengah lain. Sok di boleh. Sok, kau buat 12 tengah lagi. Tak pagi, ah tu mau ni mobil tu. Oh, dah. Ah. Oh, tapi benar. Oh, kenal ni. Dah tak pagi ah. 60 minit. Bosok. Bosok, bosok, bosok. Buka berapa ni? Aku macam biasa 7.30 lebih baru buka. 7.30 lah. Ha? Tak aku pasal. Pasal. Sama macam hang. Motor ni mantap kat boy. Nak 50 spek tapi duk problem rem berat kat boy. Rem berat lepas tu tak mau nak clear kan. Press pun tak boleh. Ni dah punca dia punca. Oh. Api pun api melalui. Api pun melalui. Api pun melalui. Api pun melalui ni. Dia tak apa pun tak ada. Haa, memang ada. Kuai ke body ke apa ni? Tapi memang kompon api je no? Api. Berat pelik. Mutu rem tak boleh. Wah, wah. Jadi tak boleh nak, nak pula. Tadi boy dah hijah ke berita. Tapi tak mau tak okay. Tak mau tengok. Mana kata api. Kuai apa? Hak ni 65 full spec. Hak ni 65 jet 4. Hak ni 68 jet 4.65. Belah sana, belah sana spek apa boy? Kasi, sana. Anu, ni apa? 63 je. 63. Okey. Dah lah, boy dah lagi. Tak ada nak pesan lagi. Tu dia. Eh, ni ayak bilang ni. Ayak bilang ni. Ni ayak bilang ni. Kacau ya. Melci pun, 68. Luna 5 banyak ni eh. Tak ada ni. Tadi kita payung dengan LC tu. LC 68. Full spec 68. Jet 4.65. Barang full spec daripada tu baki. Daripada atas sampai ke bawah. Okay gang. Motor ni motor yang boleh restore belum ni. Lor ni tak. Lor ni bahagian enjin pun semua siap lah. Cuma cover lah. Cover lepas tu break. Apa ni pun motor ni? Tinggal? Ada lah, cover lah. Cover stand betul berik apa tu lah. Apa yang mana yang tanya, dia full spec tu baki lah ni. Daripada atas hit block, grand sub. Semua apa tu? Hit block, grand sub, lepas tu radiator. Cuma exhaust lah, chamber HPSB. Exhaust tu baki memang tak keluar ni. Exhaust open. Tu baki tak keluar, exhaust open.
Cak ni full spec by Tobaki ah. Ya. Ah, yang ni. Yang ni, yang ni restore juga. Patu ada sebiji lagi yang tu pun restore juga. Ah, jadi kita nak tengok yang ni ya ni. Kau boleh tengok ah barang-barang Tobaki ah. Blok kulit magnet. Kit. Lampu radiator. Motor ni boleh kata siap-siap tu tak gaduh nak. Orang kata bukan tak gaduh nak set lah. Dia kena set juga tapi tak tak payah tak anyah. Bau ah? Ah, ada sentor. Kira tak banyaklah. Ni ni bila hidup boy? Kemarin mau hidup. Ha? Kemarin. Kemarin mau hidup. Mono, mono apa tu bagi? Ah, mono tu bagi kira full spec ni, full spec. So ada yang kata dia bodoh kata barang atau bagi tak sentor ke apa ke. Ah, ni kita nak bukti motor ni sebiji. Grand Sub pun pakai Grand Sub tu bagi tak ada aku kata nak gegak-gegak apa boy noh. Jadi start boy kita dengar. Aku pun nak try dengar tengok. 68 jet. Yang tu buat buat punya resipi ya, yang tu. Ha, kalau apa nak buat yang 5 keping yang kelas wifi ah. Yang 125 ah. Ah, wifi 125 sama. Apa boleh mai kat buat terus yang tu. Okey, yang ni 68 jet 4.5 siap dah. Tinggal yang ni, yang ni. 65 jet. Ani 65 jet 4 ke 65 jet? Jet 4. Okey, nanti kita dengar yang ni pula. So nak tunggu nak bagi buat naik tapi break tak keluar lagi. Mau tunggu sat. Ah, tak okey. Satgi bagi boy pesoh break baru kita try naik. Right.